السلام عليكم. Welcome back everyone. Ya, dan masih di Eden Cinta Islandia. Ya, kita bisa kumpul. Dan kita tunggu ini saat ini kita. Kita pwede ang kaya wang kita. Alay, hindi pwede kita. Eh, kung ginigilinti bang yung habiyaya, ang taas ni. Tip. Bakit yun yan? Wala, hindi nang taas tayo. Kaya mo ni? Pwede lang rin, at pera. You need help? Hey, how's the Josh? Lemar ba mielak cuk dah. Berhenti kalau nggak putih nggak apa-apa antas ni dah. Kau ni adventure GSM dah. Kalau persang lah kebor. Pas kiki. Wow. This is how we do it. Ya ya, sus dia. Ya. Eh, subang ketuk ur mentan. Lampak na kapang kebat. Kapang kebat beri tem ni dah. Tu. Teng lai tapi bu bat nanti. Kajingnya sak no ngimtip ta mengilang yai ya mentan ya. Teng lagi ni sangut koi rum dan batip nanti. Te wala ketar ng la supek ya kamap GPS map. Kan ya lami try ngi sak sak. Tas ngi tu adventure with JSM la join lang biang. Macam tayo rukam yo, menar tayo rukam yo. One number dah exam. I have missed you all. How are you? You know that I love you even though I'm not there. Cah. San deka kau kerja paring. Cikin. San deka ay Ardi. San deka ulah kerja paring. Hey, pay san deka. Tambah ya pay bahamu pay bah lemar bangin daya cini pay. Hello. Imal ayat kumar tay pay. Ah, Joe. Ya. Entar. Kini kau buat poi tadi. Kom de ka khoi. Wow, pet ba. Pet ba, pet ba, pet ba tang sedang lagi Instagram. Pin cross pin tengah wak, bukan? Ma, ini apa cross ya? Ini ya tadi, kalau lebih bangun tu ini tengah wak, mana? Ya. Adventure. Lebih bangun. Ini apa yang ni aku lihat yang kena kacat. Kasih pangin lagi. Kati serum. Ini dia kita kacat. Ya dan juga ya, penting buat lem gitu hi. Ini pete nomor balas aslap untuk silong. Everybody move it. Oh, ketan dong. Dari mana kalle? Bukan dah hek om tem nong raya ni tu. Direct highway to Assam. To Assam. Assam. Di sini tu Bangladesh. Way to Assam. Ini ya dah. Mar kuda krem doyong. Kami nak nak klik, pergi nak klik lah. Dah. Oh, look at this one though. Catch fish is me. Imal. What's that, Jovi? Hai, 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 hai. Ini imal kan? Hah? Oh, bang. Lah, kau empat ini lah, empat ini, empat ini lah. Baik, baik, baik. Beli ini, tem, nut baik dah. Ya. Dia hap ke folik je. Je, wak nak kekai kan. Kalau mayat larut-larut imal lah. Ha?
I'm Cat. I'm Mama. Mama. Woohoo! No. Pelan. Pelan. Picture plan. Oh. This is called picture plan. Tiếp đó khai đi khai tập em tiếp đây. But. Tiếp theo thì sai. Sang phim tiêu. Sai cho cái picture plan bên. Whoa. Hello. Anybody home? Arbi. Ya. Deh, kalau ke Bima gitu kah. Keman ki krem. Royong kan? Ah, kamu simpen awak di dek. Kau ni akhwat bro. Chai. I'll show you it. Bye bye. Bye bye. Ini run pisah. Ini run pisah bayi tit bayi tit. Eh, wan sini apa? Kena kena ke spa. Kena apa cuy? Siem tu ni rak. Pelak pelayau. Oh, long let's stay. Mlong pi pat ba bang ini ya. Ni mu jelek nas tay pat i ni cha ni sama. Lo da. Tu ga long dal ti ba betik. Tap cha ti te. Bye bye. Ya. Deng in pasang ban kiu nanti na neng mah. Pas pro long in det, you know. Long rapat pak. Long re. Up the kum the lakut jingin. Bye bye tata. Ya ya ya. Bye bye. Oh ngate. Ada kejan de. Woo. I'm scared of height. Wah. Bye bye. Di mana setai tu ya crossing ni wah kemar nang tirum dan tira pergi tiri kilong riat sudah bro melong lah di tirum ni dan cakar ni ya ni wah lat nanti penyui sah pakai mana begini tu wow apa poin kat dia mah poin kat PTT lain bayong pak pak. This is cold. Bayong sah. Ini bayong spa. Ini dek spa sudah. Mana penun? Mana penun di spa anda ni? Oh, penyewa kuat. Baik pun deh, apa yang kau? Naya kiri sini sini betah. Walat banyak si serum. Iden keperluk belajuan tengki yang kadang ganti. Deh, ya persiang menyewan. Kuih apa kah? Menjar lima, bisa di nomor berapa pun krem mem? Krem doyong pun gak. Mah. Tumar deh. Bye bye. Tata. See you. Ready ngan. Hon phai. Ngot. Lo hap sih kena. Ngot. How are you? Hah? Tuk leng ya. Stop lah sang jauh. Nanti lah itu. Ngot. Ayo dan. Lo kelmar le yo. Susah sedoi pinani sini sini dua kut tadi dah. Tapi ya tunggu macam. Hai lampi usnar de. Hai. Oh, tay tay tay. Ya. Enggak hilap. Yo banget kita. Sini. Assalamualaikum. Kajingnya nanti kalang kepe sama rebah pun gitu berdoj daud kimau tambah kajing itu nap jengkang di meriang orang kalang kemerum kurang dua semua orang kumpul
sibit perlit phai lai kam tip shu ka bait in nyat kum na mar bak tuit ba ha oh no oh ap ngin sapun i ngala poy sak shan ka view na po man ngin lap ni na jrong ta tu sin po ah hu la poy you reach poi beba ap chi phal bo tak crash ni kawa wow ada masih tengok yok kai hey ni approach tapi ki sat de chening munda ki mau di bapa tuit chening tidak dalam terpakai don't do that don't do that Kau mesau. Jai jai ya ya jai jai ya jai jai. Ini biang biang. Oh, I don't trust this rock. Ngam lah asya ni asyu. Woo. Benar ini ya ini narut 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 narut. Ah si. Hey, stay with me. Kita jenuh kalau dah start ni. Oh, sorry. So cloud. I don't know the name. Lupa aku hap kai ni badan. Benda lupa paham saya. Gaya ni. Nerut nerut wak. Orange is come. Kau orang jadi pet. Huh. Banyak. Mungkin ini siwa. Aduh ini. Eh benda apa? Tum di mana sih? Cuba deh. Banyak betul. Let's go. Ni pete. Saya minum. Ngai phim hoa vậy cả. Đây. Đây đây. Kiếm. Ờ mình đã lịch khăm hay chắn nó vậy mà. Mình cần là cái đi vào mức xí này wow. Ở đây. Oh,
Wow, looking like a wow. One more time. 4K. Katrong kala. Hihu. Kini stang katu kini snem kartu wajar lagi kojar pelaku. Kala koi kata katrong. Tabom jili lebay. Kita malay hap sti. Hap sti. Kita kesat di kuli. Kita snem kene ne. Ano? Wajar kini. Kalem guys dia. Kalem kene tu bro hapo amit kuai orang. Makasih nado kai le sekabek. Nabi hier dong ni mah. Ngilai ur mentan cipang katrong te kala jan khoi song ma kham reven patlun de subyang ni oh poy ban ning ni yuk lah
Tengin habi hir cha the kakshai kanong to nginyat kumtung te narut narut ni hir kumtung kis ni sanang yin ni kakshai anda nang tung in hir kumtung kibim kumtung wan men ning ni bisi. This is how we vlog. Tengin lek ni nak klik kan ngat tempre ruang tiur ada ngan dem ngan dia ya, ngan pit juga sat PR di tu boleh dah habar di pada apa ni hak mah tengin pelong ya ke jing ya jom mentalang ni ngapa jovi jom so jovi jom jovi dah mati nak tu mati nak tu. Ini dia lagi nak stream dah. Ini rasat. Ini kan. Oh, om dia kalau bakalan. Ya. Kita jalan. Ini dia. Cukup. Ini dia si Setraim. Ini dia si Setraim. Ini dia nanti. Bye bye. Nang ni. Nang kendong ke strut. Ba dak ai dak ai. Okay. Berhenti gerong ke pejangan ni cepat. Tik sat zit. Teh. Hei habis ya yang ni. Narut narut. Wang in poi. Sakti sakshai. Lots of picture plan. Tik ni picture plan pun mang ni ben. Hello. Gumpak sih. Kemar bos. Wow, look at this. Take a shot. Take a walk away to bawah mingi menek shot kau ingin nasi teh. Itu, take a dan kau ingin walk nang ni kau shot kau ingin tu. Kau yo jovi hap lah skis skis. Tiada petunjuk pegang pet. Ada yang hap yat ini di kerja pelang ni. Kau menhir pun nanti kelinti ya, nanti jam long lah. Ya biar ni nurut nurut. Ya, betul. Pot bapet, ni habis ya cok sikut kene. Pas lun kau jen hap, cuma dalam. Ui, bang jingi. Ini kan. Tuh, gue bang banget. Anjing itu. Gue bang ya chat tim dah. Ya inti lomba. Ini lihat kiram. Ini tuh tangan yang kiri. Oh, gue. Dah kah jinget. Lah ya boy, lah sawang suruh pada hiu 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 hiu. Wuhu, lupa tak? Uflamnya, uflamnya. Jeliu dah. Jeliu. Kau nurut nurut. Ini mereka. Let me show you. Oh, pilok tor, weh pilok pus. Pajar, Pak. Stay, ketika stay pus. Sabawan cek-cek. Apa?
Hey! Wow! Look at this! Wow! Look at this. Woo! Wow! Perfect. Oh. Subscribe, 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 subsc